Feels like there's a million miles between me and your smile. The hours go by like days, 'cause I'm missing you insane. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Zul. Dan saya Fira. Rancangan kami hari ini ialah pergi ke rumah nenek. Tetapi segmen kami hari ini memasak bersama nenek. Selepas ini, kita akan pergi ke rumah Makcik Hajah Aisyah binti Raden, iaitu nenek kepada rakan sebaya kami, Sri Hasmaniza, yang menetap di Meragang. So, jangan ke mana-mana, teruskan bersama kami. I got everything laid in front of me, but I got held up on the ride. You were standing there, showing me just how I could be yours if I tried. Alhamdulillah, kembali lagi di segmen kita berkunjung ke rumah nenek. Kita pun sudah sampai di lokasi pendiaman Makcik Hajah Aisyah binti Raden, iaitu nenek kepada rakan sebaya kami, Nur Hasmaniza. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Nya. Apa kabar kita? Baik. Kami bertanya, sebelum ni kita tinggal di mana? Aku setia. Kampung Setia. Sekolah Datuk Kamil. Kawasan Kampung Air ke? Ah, Kampung Air. Kampung Aing tu. Oh, Kampung Setia Aing. okey. Takana kena ambil rumah penangkup buat penjara ya. Kita pindah, kena bagi di sini atau? Tidak, kita kena bagi anak membawa. Rumahku di Kato. Di kantor. Rumah laki aku punya nama. Cucuku mendiami. Ini anakku ngambil membawa kemari. Sebelum ni mana kita belajar masak kuih-kuihan atau? Belajar masak. Lainnya sini, lainnya di Bakut. Bakut dah anakku kedua. Anak banyak. Kita berjual tu kan di tamu. Macam berjual kuih-kuihan. Dah bujur tamu aku menguasai tamu. Kalau ada orang booking 100, 200 malah RM100 membuat 4 mahal itu bekerja. Seorang kita hari saja. Seorang dikupak 5 biji RM1. Itu saja lah, Nak. Terima kasih, Nak. Terima kasih. Sama. Antara bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat kuih jala ialah gula 200 gram, tepung beras 500 gram, air 150 ml, air tepung dan gaulkan bersama gula. Kemudian masukkan air dan kacau adunan sehingga sebati. Tuangkan sedikit adunan ke dalam acuan kuih jala. Kemudian kiraikan adunan di dalam kuali berisi minyak.
Minyak masak 1 liter. Dalam kuali berisi minyak, panas membentuk bulat, masak sehingga kekuningan. Angkat dan lipat dengan kadar segera. Tiga biji telur, 500 gram gula pasir, 500 gram tepung gandum. Pukul telur hingga kembang. Masukkan santan berselang dengan gula dan tepung. Adunan jangan terlalu pekat atau terlalu cair. 3 cawan santan. Guna santan pekat sekiranya menginginkan kuih itu lemah. 1/2 sudu teh garam, masukkan dalam santan dan kacau. Panaskan minyak yang khaskan untuk membuat kuih sapit. Letak sesudu adunan dan kapitkan acuan. Goreng sehingga keperangan. Apabila kulit luar mula keperangan, ia menandakan sudah masak. Kikis kulit luar dan gulung atau lipat kepingan kuih sapit dengan segera sebelum ia keras. Antara bahan-bahan membuat kuih putri mandi ialah 1 paket tepung pulut, 1/2 cawan tepung beras, 1/2 cawan air daun pandan. Bahan intinya ialah 1 biji kelapa parut muda, gula melaka secukupnya, air secukupnya. Campurkan tepung pulut, tepung beras dan air pandan, gaul hingga sebati dan ketepikan. Bentukkan dough dalam bentuk bulat-bulat kecil, kemudian penyetkan di tengahnya supaya leper. Lakukan proses yang sama hingga semua dough habis dibentukkan. Masukkan ke dalam air mendidih tersebut hingga masak. Kuih akan kelihatan terapung apabila sudah masak, angkat dan teruskan airnya. Sementara itu, masak air gula melaka sehingga pekat
dan masukkan kelapa parut. Masak sehingga kering atau ikut cita rasa. Sekiranya ingin sedikit lembam. Akhir sekali, masukkan kuih tadi, gaul bersama inti hingga sebati dan hidangkan. Satu per 2 biji kelapa parut, 1/2 cawan tepung pulut, 1/2 cawan tepung gandum, 1 cawan air atau secukupnya. Tukan kelapa, tepung pulut dan tepung gandum dalam bisin. Masukkan gula, gaul, masukkan air sedikit demi sedikit. Uli hingga jadi dough lembut. Bentukkan dough mengikut cita rasa. Akan dilupa dayang anting, kenangan-kenangan. Dayang anjing terkenang akan terkenang. Remember when you asked me to paint you all my dreams? I told you a sailboat, no compass, just us in an open sea. I'll sing like a siren, our island is floating. To sail in the blue sky is our only curtain. I'll show you a spiral staircase that only your eyes can see. So, Alhamdulillah, inilah hasil makanan